Kini, penggunaan telefon pintar sudah semakin menular dalam kalangan masyarakat. Dahulu, memiliki telefon pintar dikatakan keinginan, namun kini ia telah menjadi keperluan bagi setiap individu. Oleh itu, kami membuat video pendek ini untuk memberi kesedaran kepada orang ramai tentang kepentingannya di kalangan masyarakat. Kita nak pergi mana ni, weh? Kita makan dekat kapal baru lah tak? Aku lapar lah. Tapi kapal baru kat mana? Aku tak tahu kat mana. Tak apa, jangan risau. Kita kan ada GPS. Apa guna kalau ibu mama tak guna GPS? Turn right and then turn right. Alright, let's go. Bunyi raksasa dia. Best main game ni. Ya ke? Macam best je. Oh. Kiri, kiri. Sungai. Teruknya bunyi dia.
Sekali lagi lompat. Ha, mati. Alah. Dah kena tipu. Mak, run again. Macam best lah. Best. Apa nama the game tu? Temple Run. Install pula lah. Install. Kena bayar tak? Tak pun. Taklah best. Kita selalu main game ni. Setiap hari main. Nanti kita boleh lah lawan. Ha, jom. Okay. Lagu. Jangan bisik. Hello. Itu bunyi bisik. Sibu. Nak dengar lagu ni tak? You drown, but don't move, honey. Five minutes!
Adi dah ajar kita nanti. Lepas tu Yes, ma'am.
sebab tadi Alah menang. Okey. Menyampah. Jelly lah tu. Cepat-cepat. Okey, bungkuk sikit. Pergi start. Yeay! Yeay! Alah, benci Arwah ni. Arwah dah main bohong kan? Sebab tu dah menang. Jealous kan? Alah. Tu, kila jealous. Arwah kena pun main bohong. Alah. Kila jealous. Menyampah. Sambil makan. Tersembung makan. Letih mengantuk. Tidurlah. Nah. Nanti lah tutup lampu eh. Okay. Atau macam novel ni. Okay. Tidur dulu lah. Okay lah. Luna, okay. Kita tidur dulu lah. Bye. Bye. Some kind of holiday. You got me thinking that we can run away. You wanna take you there. You tell me when and where. Oh, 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 oh. But then I asked for your number. Said you don't have a phone. It's getting late now. I gotta let you know that everybody wants to take you home tonight. But I'm gonna down. While I was out, I found myself alone. Just
standing there in my American Apparel underwear, and I know now that I'm so down. Your lips.